Penambahan yang dibuat oleh satu orang di hadapan Ibnu Umar, di hadapan Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ni, tuan-tuan sekalian, satu masa ada satu orang lelaki ni berjalan depan dia. Berjalan depan dia. Lalu lelaki ni bersin. Bila lelaki tu bersin, kalau kita bersin, kita sebut apa? Kita sebut alhamdulillah, kan? Tapi tuan-tuan, yang lelaki ni dia sebut apa? Dia sebut alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ha, tengok. Dia sebut alhamdulillah, lepas tu dia kata wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bukan setakat dia puji Allah, tapi dia berselawat kepada Nabi. Dia berselawat kepada Nabi. Soalannya tuan-tuan sekalian, boleh tak buat amalan macam tu? Soalannya, boleh atau tidak kita buat amalan yang macam tu? Biasanya kita sebut alhamdulillah. Tiba-tiba satu orang ni dia bukan setakat dia memuji Allah, tapi dia sambung dengan selawat wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuan-tuan, Abdullah bin Umar dia menegur perbuatan lelaki berkenaan. Dia menegur. Sebab apa? Dia kata, Ibnu Umar berkata kepada dia, bukankah demikian yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita apabila kita bersin? Beliau bahkan baginda mengajar kepada kita apabila kita bersin, cukup dengan mengucap alhamdulillah. Alhamdulillah sahaja. Tanpa ada sambungan wassalatu wassalamu ala rasulillah. Walaupun selawat tu satu perbuatan yang baik, tuan-tuan sekalian, selawat itu perbuatan yang baik, tapi Ibnu Umar dia tidak suka kepada perbuatan seorang lelaki yang menambah perkataan selawat selepas daripada perkataan alhamdulillah. Sidang hadirin mukminin, Syekh Muhammad Al-Ghazali kata apa? Dia kata bahawa perbuatan itu yang dibuat-buat oleh lelaki berkenaan, yang kadang-kadang dianggap oleh sebahagian orang sebagai bukan menjadi masalah, tidak ada apa-apa pun bagi setengah orang. Tetapi Ibnu Umar dia kata tahu akan kewajipannya sebagai Muslim yang mesti memperingatkan kawannya supaya disiplin dalam memegang ketentuan agama, tidak mengurangi dan tidak menambah. Dia nak tepat. Tepat. Kalau Nabi ajar alhamdulillah, kita pun alhamdulillah. Jangan kurang, jangan tambah. Itu Ibnu Umar punya disiplin, tuan-tuan sekalian. Sebab tu yang saya kata tadi, bila tuan-tuan beramal dengan sunnah Nabi, tuan-tuan nak markah berapa? Ha, nak markah berapa? Tuan-tuan nak markah 100 ke? Tuan-tuan nak markah cukup-cukup makan. Kalau tuan-tuan nak markah 100, kena tepat sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam.